Jangan sangat saya letak baja. Nampak ni. Rimbun. Korang tengok ni. Rimbun kesum ni. Tanam letak dalam kolam je. Sebenarnya kesum ni mudah sangat nak tanam dia. Korang tanam, korang tinggal pun dia hidup. Cara saya ni, saya letak dalam polystyrene, letak kokopit sikit separuh, lubangkan bahagian bawah. Lepas tu kau campak air dalam kolam. InsyaAllah hidup. Ni jarang-jarang sangat saya baja ni. Dia memang mengharapkan makanan dalam kolam je. Nutrien-nutrien dalam kolam tu, akar dia akan ambil. Nampak? Puas hati, merimbun. Dan merimbun macam ni, korang pruning je. Korang jangan risau. Sebab dia akan bertunah yang baru, lagi cantik nanti. Nampak ni. Memang mudah sangat korang tanam. Siapa penggemar laksa tu, korang wajiblah tanam pokok kesum ni. Nampak ni. Nanti dia akan keluar yang baru, lagi cantik. Kalau korang nak baja, saya hanya guna baja ni je. Baja CIRP ni. Tapi memang jarang-jarang sangat saya baja. Saya tinggal je dalam kolam ni. Nak baja boleh je. Pakai baja ni pun dah cukup. Tabur je. Dan kau hanyutkan balik semula dalam kolam ni. Ni pun sama. Kau hanyut je balik. Okay, kalau korang nak try kaedah ni, mudah je. Kalau korang nak baja ni, saya letakkan link dalam beg kuning. Nampak ni, puas hati.